doktor sebelum ini eh semua kerajaan terbentuk sama ada di peringkat persekutuan atau di peringkat negeri semuanya melalui proses pilihan raya dan kita tahu pilihan raya ini menuntut kepada persaingan secara demokratik dan sebagainya eh jadi sekiranya proses ini masih berlangsung dalam konteks Malaysia demokrasi Malaysia bagaimana boleh untuk Uh, kita mewujudkan suatu persaingan yang lebih sihat eh uh, uh, seterusnya yang yang, yang tadi ya. Uh, jadi uh, ada pandangan para watekan bahawa perlu kepada kalau kita nak mewujudkan uh, Pelajar berpadu ini perlu kepada politik ramai Bahagi ya, ya, ya. kursi batang air kepada sekian-sekian ya. dan uh, kursi uh, bukit runtu kursi uh, bukit selamat kepada sekian-sekian. Apa komen anda? Uh, pada pandangan saya sudah tidak uh, wujud sebenarnya pemikiran kalau kita, li ke kalau kita lihat kepada keinginan generasi baru, hmm. ya mereka sudah menolak kepercayaan berpolitik kepartian mereka sudah menerima kepercayaan politik plural tadi iaitu memilih pemimpin-pemimpin yang memiliki dua sikap ini iaitu johari lagi budiman iaitu para politikawan yang bijaksana yang uh, adil yang amanah untuk dipilih jadi mereka tidak lagi mengatakan oh aku adalah uh, dari parti EA Aku adalah dari parti B dan sebagainya Tapi orang muda sekarang ini, generasi 18 tahun, 21 tahun hingga 38 tahun Mereka memilih manusianya Apabila memilih manusianya, sudah pasti akan berlaku kesan-kesan uh, ataupun keputusan Keputusan seperti yang terjadi di Perak, di Selangor, di Kedah dan segala macam Jadi sekarang ini akan berlaku di peringkat federal Di mana uh, petunjuk pilihan raya ke-12 telah menunjukkan bahawa Uh, jumlah majoriti 2 per 3 sudah begitu kurang bukan kerana kekuatan parti tetapi kerana budaya pemilihan tadi sudah berubah jadi orang muda sudah mengatakan dia memilih tokoh apabila memilih tokoh sudah pasti akan berlaku uh, Penglemahan di peringkat parti tadi Jadi kemungkinan parti ini memperoleh 28 kursi Yang ini pun 28 kursi Maka pada ketika itulah Persaingan membentuk kerajaan tidak boleh lagi Tidak boleh lagi Uh, bergantung kepada oh aku kena tarik 3 orang atau 4 orang untuk menyokong aku dan seterusnya akan membentuk majoriti mudah uh, dengan kelebihan 4 orang. Tidak boleh lagi. Sebab adakah, adakah ini bermakna bahawa uh, uh, trend yang pengundi yang ada ni menyenangkan pada proses pembentukan ya. kerajaan? Saya bersetuju. Saya bersetuju. Uh, dalam perayaan ke-13 nanti pengundi akan lebih lagi uh, membuat kepercayaan pemilihan berdasarkan politikawan iaitu tokoh mereka akan memilih tokoh politikawan yang memiliki dua karisma ini iaitu johari dan budiman bagi kerana mereka sudah percaya pemimpin-pemimpin yang melakukan uh, nepotisme kronisme korupsi dan sebagainya perlu disingkirkan sama sekali dalam proses pentamadunan semula uh, nilai politik ekonomi dan sosial negara ini jadi kepada ketika inilah kerana kita tahu tidak semua uh, parti itu Uh, bersih sepenuhnya uh, tokoh politik itu sebab tokoh politik itu juga seorang individu maka sudah pasti ya parti sendiri tidak akan mampu untuk menyelesaikan kesemua ini sebab sikap individu tetap sikap individu lalu pengundinya masyarakatnya lah yang akan menentukan tokoh mana yang mereka akan pilih kemungkinan jika parti A membekalkan seorang tokoh yang ada rasuah parti B membekalkan seorang tokoh yang memiliki jahari dan budiman ini maka masyarakat akan memilih mereka akhirnya akan membentuk pola pengundian demografi pengundian yang berasaskan manusia ya yang berasaskan apa yang kita panggil sebagai opinion leader dengan izin jadi sekaligus uh, akan membentuk Uh, uh, demografi ataupun uh, pola pemilihan yang sangat ajaib, iaitu di mana uh, jumlah majoriti bukan ditentukan 2 per 3 lagi, tetapi jumlah majoriti akan hampir sama saja, pada ketika inilah uh, perlunya, uh, politik perpaduan atau politik muhibah ini di mana pembentukan kerajaan bukan berasaskan kepercayaan ketaksuban terhadap singular tadi aku dari parti A maka aku kena rampas tiga orang dari parti B maka aku boleh membentuk kerajaan tidak boleh bayangkan krisis di Perak sangat mudah diselesaikan Ya, sangat mudah diselesaikan uh, esko-esko portfolio-portfolio kerajaan Perak boleh ditawarkan kepada mana-mana orang termasuk ahli akademik dan sebagainya dan Perak kemungkinan menjadi sebuah kerajaan yang sangat luar biasa yang sangat ajaib yang menjadi model uh, kepada kepimpinan dalam tahun-tahun akan datang iaitu menjelang 2020 dan wujudnya ya, kerajaan di peringkat state Kajian perpaduan yang pertama Apa salah ya esko, -esko itu dilantik daripada pangka-pangka pertanian ya? Pensyarah universiti, uh, jurutera-jurutera uh, yang hebat Dan akhirnya bukan sahaja Bukan sahaja urusan negara itu di peringkat policy maker Ditentukan oleh ahli politik Tetapi ditentukan oleh sekumpulan masyarakat yang terpilih Yang layak iaitu yang jahari lagi budiman dan bayangkan Betapa dahsyatnya, betapa ajaibnya negara ini satu hari nanti uh, Di mana tamadun kita, tamadun ekonomi, politik dan sosial kita akan lebih lebih luar biasa hebatnya Jadi saya ingin mengatakan kita jangan tunggu berlaku kepunahan besar-besaran kita tidak boleh menunggu berlakunya tsunami yang meruntuhkan semuanya Barulah kita hendak membuat bentengnya Sekaranglah kita harus membuat benteng kerana kita tahu dari sejarah, sejarah tidak akan berbohong, sejarah tidak akan menipu, masa depan juga tidak berbohong, masa depan juga tidak menipu. Jika sejarah mengatakan akan berlaku kepunahan, masa depan mengiyakan jika engkau tidak bersedia akan berlaku kerosakan. Nah, sekarang kita gunakan benteng. Benteng kita ialah kita memperkenalkan sekarang ini Politik perpaduan Sebab itu saya amat bersetuju Dengan pendangan ini Dia bukan angan-angan Bahkan dia suatu pemikiran Yang sangat luar biasa Yang dapat menyelamatkan negara ini Daripada kepunahan Yang dijangkakan akan terjadi